Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memaklumkan Datuk Seri Najib Razak boleh memohon untuk dilepas tanpa dibebaskan atau dilepas dan dibebaskan atas tiga tuduhan pengubahan wang haram berjumlah RM27 juta dihadapinya pada perbicaraan kes itu September ini. Kadar bayaran haji untuk seorang bakal haji muasasah kumpulan B40 yang kali pertama tunaikan ibadah itu ditetapkan pada RM12,356, manakala RM19,152 bagi kumpulan M40. Kos haji bagi seorang bakal haji muasasah untuk musim haji tahun ini pula meningkat kepada RM33,300 berbanding RM30,850 tahun lalu. Sekurang-kurangnya 25% pelajar menolak tawaran kemasukan ke MRSM setiap tahun dan kekosongan tersebut akan diisi oleh calon-calon simpanan, kata Pengerusi MARA Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki.